Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak memuji kepimpinan Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Haji Aman dalam membawa arus pembangunan yang kian pesat di Sabah. Ia dapat dilihat melalui pembinaan lebuh raya Pen Borneo yang memberi banyak manfaat dalam jangka masa panjang untuk rakyat Sabah. Menurut beliau, pembinaan ini adalah bagi merapatkan lagi jurang perbezaan pembangunan di antara Sabah dan Semenanjung agar lebih seimbang. Sebab itulah, tuan-tuan, antaranya kita meluluskan peruntukan sebanyak 30 bilion ringgit membina lebuh raya dari Teluk Mano ke Lawas dan dari Sindumin ke Tawau, Sabah, dan lebuh raya ini tanpa tol kerana inilah hadiah kita kepada orang Sabah dan orang Sarawak. Jika dilihat melalui hubungan baik antara kerajaan negeri dan persekutuan, inilah yang dapat dimanfaatkan oleh kerajaan negeri agar dapat membawa lebih banyak pembangunan demi kesejahteraan rakyatnya. Malah kerajaan persekutuan juga turut menyediakan peruntukan untuk melaksanakan lebih banyak lagi kemudahan asas luar bandar untuk Sabah dan Sarawak. Tambahnya lagi, kerajaan persekutuan juga akan tetap memelihara hak Sabah dan Sarawak melalui penubuhan jawatan kuasa untuk mengkaji hak orang Sabah dan Sarawak bagi memastikan kepentingan kedua-dua negeri ini dapat dipenuhi berdasarkan Perjanjian Malaysia 1963. Saya dah minta jawatan kuasa ditubuhkan untuk mengkaji hak orang Sabah dan Sarawak berdasarkan pada Perjanjian Malaysia tahun 1963. Dan kita akan berunding secara adik-beradik dalam keluarga. Tak payahlah kita buat slogan Sabah for Sabah, Sarawak for Sarawak. Kita nak Sabah for Malaysia dan Malaysia for Sabah. Ini dia. Turut hadir yang dipertuan negeri Sabah Tun Datuk Seri Panglima Dr. Haji Johar bin Haji Mahirudin, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar mewakili Kerajaan Negeri Sarawak, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Panglima Dr. Saleh Said Kerouac, serta barisan kepimpinan Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak. Datuk Najib telah memaklumkan Kerajaan Persekutuan telah memberi peruntukan khas dalam sektor bekalan elektrik kepada rakyat Sabah dan Labuan menerusi bantuan kewangan sebanyak 4.414 bilion ringgit dari tahun 2012 hingga 2016 dan geran projek khas bekalan elektrik khusus untuk dua wilayah itu sebanyak 2.295 bilion ringgit. Jelasnya, dengan lebih lanjut, rakyat perlu mengetahui bahawa terdapat subsidi tersembunyi yang diluluskan kerajaan melalui Petronas apabila bekalan elektrik di Sabah harga gasnya hanya 6.4 juta British Thermal Unit MMBTU berbanding 22 juta ringgit MMBTU harga di Semenanjung. Menurut beliau, untuk tahun ini sahaja Petronas telah memberi subsidi sebanyak 390 juta ringgit bagi mengurangkan kadar tarif elektrik di Sabah. Terdahulu berucap, Tan Sri Musa berkata melalui keprihatinan Perdana Menteri dan hubungan yang terjalin erat antara kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan, apa juga permintaan kita akan diberi pertimbangan sewajarnya demi memastikan rakyat dan negeri Sabah menikmati lebih banyak pembangunan dan kemajuan. Sempena sambutan Hari Malaysia kali ini, beliau menyeru kepada semua rakyat untuk beriltizam memperjuangkan hak, kepentingan rakyat dan negeri Sabah dengan cara dan pendekatan kita yang tersendiri. Sempena sambutan Hari Malaysia ini, kita beriltizam untuk terus memperjuang hak dan kepentingan rakyat dan negeri Sabah dengan cara dan pendekatan kita yang tersendiri. Telah terbukti bahawa apa juga perkara yang kita bangkitkan berkaitan hak dan kepentingan kita menerusi perbincangan dan rundingan banyak membuahkan hasil dan kejayaan untuk manfaat rakyat dan negeri Sabah. Kerajaan negeri Sabah bertekad untuk terus bersama-sama berganding bahu di kerajaan persekutuan di bawah kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia melangkah mara ke hadapan, mencapai kejayaan, mendepani cabaran dan membina masa depan yang lebih gemilang dalam sebuah negara Malaysia yang bersatu, merdeka
dan berdaulat. Dianggarkan lebih 60,000 pengunjung berbilang kaum memeriahkan lagi sambutan Hari Malaysia Peringkat Kebangsaan 2017 yang berlangsung selama 3 hari bermula 15 September di Kompleks Kanikas, Kota Kinabalu.